Kereta Wira dimodifikasi pakai barangan kita semula anak tempat dan pahang ini layak diberi anugerah. Okay, sila bantu saya dengan langgan, like dan share taluran Oh My Malaysia. Wow, hebat sungguh anak tempatan kelahiran pahang ini modified kereta wiranya dengan pelbagai barangan kita semula. Video ini kiriman Encik Faiz Faizal dari Pahang, juga orang Temerloh. Semasa beliau tengah bawa lori, beliau tak nampak kereta Wira ni sebab lain macam je. So, beliau berhentikan lori dan tegur siapa dengan pemilik Wira terunggul ni. Jom saksikan video penuh. Assalamualaikum. Tadi ada bawa balik daripada Cepomol, keluar daripada Cepomol, tengok pula ada kereta macam gini. Boleh review sikit kereta dia, eh? Macam lori awak ke? Haa. Oh, lama. Wira. Minta bantuan guys, kalau sesiapa perlukan aksesori kereta murah-murah, boleh lawat kedai online Shopee kat bahagian deskripsi di bawah. Ok, jom sambung video ni. Bang, ni Wira. Ah, Wira Aerobat. Ah, Wira Aerobat je boleh buat. Betul, kat jenis Aerobat lah. Ah, model jenis sendan tak boleh. Wira Aerobat, eh. Ah. Tengok sikit, berapa model bang habis bang? RM2,000 habis, eh? RM2,000 habis. Dia banyak pakai barang-barang terpakai. Barang terbuang. Oh, barang-barang terbuang. Tapi tengok daripada hasil cara kreativiti abang, memang kreatif lah. Kreatif lah. Dia kalau tak kreatif tak boleh dapat macam ni bang, kan? Dia banyak gunakan dawai. Bang, kalau nampak dari belakang bang macam skyline tu. Dah tahu tak apa. Memang skyline lah. Memang skyline. Kalau tengok dari belakang memang nampak macam skyline. Tengok Dubai. Dubai Ferrari. Abang nak mana bang? Saya duduk sembang Mendy ni. Oh, Bukit Mendy. Lori awak tu panggil juga kan? Lori biasa-biasa bang. Nampak cantik. Boleh tengok dalam bang? Ha? Boleh tengok dalam? Boleh. Kita nampak cantik, kita bawa sedap tau. Bawa sedap, eh? Bawa sedap. Kita mana pergi orang tengok. Allah mak. Abang asal mana? Saya Pahang. Temerloh. Duduk mana? Temerloh kampung mana? Kampung Teluk Sentang. Oh, kampung Teluk Sentang. Lah, kawan duduk di Antut, duduk Gelanggi, Fedai Kota Gelanggi. Kota Gelanggi, ya? Tapi ada member Teluk Sentang. Lepas tu ada Kampung Baduk, Kampung Bintang. Betul, abang yang mana duduk Teluk Sentang ni? Saya kadang-kadang balik. Ni, abang. Okey, siapa nama bang? Sopi, eh? Yeah. Okey, alhamdulillah hari ni bertemu dengan abang Sopi. Sebab tadi saya keluar pada Bukit Medi, saya nampak dari jauh. Saya macam kereta ni pelik tu, saya follow abang. Saya sampai sini, memang saya nak tengok kereta abang macam mana. Okey, ini keadaan dalaman dia. Boleh masuk abang, eh? Masuk. Bismillah. Okey, kita adjust kerusi bagi belakang. Tak apa, kita take time sikit untuk review kereta abang. Tengok steering dia. Oh, memang tu letak lesen abang, eh? Letak lesen. Oh, memang tu letak lesen? Letak lesen. Nampak? Siap tak lesen, mana kalau GPG minta, eh? Okey. Dekat situ je. Ni lesen dia, eh. Tengok keadaan gear dia panjang mana. Ini duit. Oh. Ini lesen lama ke, bang? Ha? Ni lesen lama dulu, eh? Arwah. Oh, lama. Arwah apa? Tapi memang okeylah. Okey, memang mantap, bang. Terima kasih, bang. Saya pun nak ada tugasan lagi ni, tak siap lagi. Oh, tengok semua barang buat sendiri ni. Ini kabus belaka. Ini gabus. Bang, kalau angin dia tak terbang ke? Tak terbang. Tu kau box 120 kan. Ha. Kau yang mak ikat dia lah. Tak nilah kau. Buat ni. Memang tak terbang? Memang tak terbang. Ini pun dengan dawai. Dengan dawai betul, dengan apa? Dengan engine standard, bang, engine. Engine standard, eh. Ha. Oh, abang kekalkan spek standard lagi lah. Standard lah. Tapi JPJ memang ada tahan kawan. Dia jangan buat exhaust besar. Tak, kalau ikut yang kereta abang, JPJ nak sama apa? Tinted cerah, flat standard, exhaust standard. Cuma accessory. Kalau nampak dia. Mungkin kalau ada kereta tu, kalau ada JPJ tertipu pun mungkin sebab exhaust ni. Exhaust 3 kan? Padahal exhaust tipu. Maknanya ni buat pakai lain JPJ lah. Abang ada kereta lain kan? Kereta anak lah. Kan? Kereta Okey bang, terima kasih bang. Belakang muka buat kedai LTV tu kan, eh? Nampak? Ni. Okey. Nama siapa? Faizal. Okey. Okay. Terima kasih bang. Okey, bang. Assalamualaikum. Jumpa lagi bang. Okey.